कति छ दिस रोते खमिस कोबस लेकिन कोबस चपाती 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 नेपाली रोटी नेपाली रोते Video baru video. Masa. Ya kayak ini telai. Begini. Masa. Ini lagi langsung aja. Tahu kamera apa lagi sih? Jangan pernah dulu. Ah, your name Ram Sobet ah. Your name Ram Sobet. Ah, this one the Ramis. Mr. Ramis, how are you? Good. Mr. Ramis. Okay. Biznat. Kelas, kelas, dulu kelas.